Wak, buat apa, Wak? Wak tengok sini, Wak. Buat apa? Robok. Wak, robok tu apa, Wak? Tu. Non più dovrai far feloni amoroso, notte giorno di torno girando. Wah. Apa lagi? Apa ni gobok tu untuk apa, Wak? Asyik tanya dah. Tu pilih nak tanya bos. Apa yang menarik kat sini? Bilang cerita. Rit, darah.